Ya Umatul Ulangat. Terima kasih Dr. Sri Dr. Yeni Putua. Saya, bismillahirrahmanirrahim, saya menyokong penuh pindaan Akta Perkhidmatan Bomba Pindaan 208 ini dalam usaha menaik taraf pegawai-pegawai bomba, terutama pegawai-pegawai bomba sukarela dan pegawai bomba bantuan yang sentiasa bertugas, berkorban jiwa, tenaga dan masa bagi memberi pelindungan dan keselamatan nyawa masyarakat dan harta benda. Perkhidmatan bomba dan penyelamat bukan sahaja tertumpu kepada pencegahan kebakaran semata-mata, tetapi skopnya meluas kepada pelindungan dan keselamatan kendalian bahan kimia termasuk petrokimia, bahan biologi termasuk mikrob, bahan patologi, haiwan berbahaya, bahan radioaktif dan sinaran, elektrik dan mekanikal dan lain-lain. Soalan saya, adakah kementerian atau Jabatan Perkhidmatan Bomba dan Penyelamat memberi latihan yang lengkap mengikut fungsi pelindungan dan keselamatan di atas? Dato' Sri Yang Dipertua, saya memang terlibat secara langsung dengan penubuhan bomba sukarela di kawasan saya daripada sejak 2008 lagi, dan cukup berminat mengaktifkan aktiviti kebombaan dalam membantu masyarakat secepat mungkin sebelum Jabatan Bomba dapat meneruskan pencegahannya. Soalan saya, sejauh mana anggota bomba sukarela ini dan bomba bantuan ini boleh berperanan dalam membantu masyarakat dalam pencegahan kebakaran dan keselamatan-keselamatan lain yang saya sebut di atas tadi, dan apakah persiapan awal latihan, dan adakah mereka juga terlibat dengan pemeriksaan bangunan-bangunan yang berhampiran dengan kawasan mereka? Dato' Sri Yang Dipertua, saya juga ingin mendapat penjelasan sejauh mana minat anak-anak muda dalam menjadi sukarelawan bomba dan bantuan ini, termasuk mungkin pelajar-pelajar sekolah dan juga universiti, dalam mengikuti kursus-kursus keselamatan yang ditawarkan oleh bomba, dan juga mereka terlibat terus atau langsung dengan aktiviti pencegahan kebakaran dan keselamatan yang lain. Sekali Datuk Seri Yang Betul, saya sangat bersetuju pindaan dalam 18C dengan menambah selepas subseksyen 2 dengan subseksyen 3, iaitu kemudahan menggunakan air oleh Jabatan Bomba tanpa bayaran. Dan ini memberi kebebasan yang luas kepada bomba, kerana kadang-kadang bomba menghadapi kesukaran dalam membantu kebakaran kerana kekurangan air. Sekian saya, terima kasih. Terima kasih.